Selain itu, majikan digalak menambah pelaburan bagi meningkatkan pembangunan modal insan. Oleh itu, kerajaan akan menawarkan potongan berganda kepada perbelanjaan ke atas latihan bagi sektor pelancongan. Kerajaan juga akan menyediakan 100 juta ringgit geran padanan kepada pembangunan semula pembangunan sumber manusia berhad HRDF untuk membiayai tambahan 40,000 pekerja daripada sektor pelancongan dan sektor lain yang terkesan. Peruntukan RM50 juta ringgit disediakan untuk subsidi pembiayaan kursus jangka pendek dalam bidang digital dan berkemahiran tinggi. Insentif dijangka memberi manfaat kepada 100,000 rakyat Malaysia. Dalam pada itu, beberapa inisiatif termasuk pelepasan cukai individu sehingga RM1,000 untuk perbelanjaan pelancongan domestik diperkenal untuk merangsang industri pelancongan.